traditional sekarang almond, milk ala anti-anti Singapore daripada aunties. warga Singapura. Warga Singapura tunjuk macam mana nak buat almond milk. Masak, tak payah nak tulis-tulis Tak payah tulis. Ni apa dalam ni nanti? Dalam dia susu. Susu UHT ke? No. Then Susu cair lah. okey, susu cair. Almond blend. Almond blend. Almond yang ada blanch yang tak buang kulit. Yang buang kulit. Buang kulit. Okey, lepas tu Taruhlah daun pandan. gula ada tak? Gula. Daun 50 rot. Ada pun ada lah. Tak you nak taruh gula you mesti tengok pasal kita pakai kalau pakai 6 susu cair, 4 susu pekat. Jadi kita susu pekat termasuk juga. Jadi kita harapkan dia punya manis tu turunlah macam mana kan. Betul. Rasa dulu. 4 susu cair, 2 susu pekat. 6 susu cair. 6 susu cair, 2 susu pekat. Apalah you ni. Itulah nak macam mana dah Kalau tua. buat 4 dan pun 2 boleh. Depend on you lah berapa banyak berapa nak banyak bikin. Tengok orang Singapura kata bikin tau. Bikin. Masak. Buat. Kita Malaysia kita kata buat. Singapura bikin. Dia masak berapa lama nanti sampai dia mendidih sikit? Okey. Lepas tu minum gitu je lah. I see. Badam tu kita blend dengan susu tadi. Tak, susu tak blend, badam saja. Badam saja masuk terus. Blend tu jangan terlampau halus sekali. Dia sikit-sikit salah. Macam gini. Okey, 6 susu cair, 2 susu pekat. Almond banyak mana? 4 susu pekat. 6 ni 4 susu pekat. Almond? Almond tu satu paket ni. Satu paket tu how much? Berapa banyak you masak. So 6 susu cair, 4 susu pekat, sekilo almond. And then you taruh daun pandan. Daun 50 sikit lah. Daun pandan. Palai lagi tu. Supaya wangi. Pinch of salt. Apa pinch of salt? We use blaga, no? Buah pelaga. Serbuk. Serbuk. Serbuk buah pelaga. Serbuk. Ni dia serbuk buah pelaga. Nanti ditaruh. Okey, serbuk buah pelaga. They make good for what nanti? Apa dia? What is it good for? Brain. Healthy for your brain. For the brain. Susu mesti dah bagus. Yeah. Okay. Actually, sambal geprek padas. Bismillah. Sedap nanti. Kau rasa macam yang kedai India tu. Ini India tak ada. Yang Arabnya. Arab Okey.